Hai semua, hari ini saham didagangkan mendata kerana pelabur menjangkakan keluaran laporan inflasi. Permintaan untuk aset berisiko kekal lemah, manakala harga pengguna mungkin akan meningkat. Jika ia benar, Fed mungkin beralih kepada pengetatan yang lebih agresif. Walau bagaimanapun, menit mesyuarat yang diterbitkan pada hari Rabu mengandungi sedikit perubahan dalam kadar pengetatan monetari. Beberapa penggubal dasar berkata adalah penting untuk menentu ukur kenaikan kadar selanjutnya untuk mengurangkan risiko kesan buruk yang ketara ke atas ekonomi. Walau bagaimanapun, majoriti pegawai Fed yakin bahawa pelonggaran peramatang boleh menyebabkan lebih banyak kemudaratan kepada ekonomi berbanding kesan pengetatan agresif. Nada keseluruhan minit mesyuarat itu sememangnya hawkish. Beberapa penggubal dasar juga berkata berdasarkan rekod sejarah adalah perlu untuk sangat berhati-hati terhadap kelonggaran pramatang kerana ia juga membawa risiko tertentu. Adakah terdapat kemungkinan pelonggaran monetari dibuat sejurus selepas keluaran data inflasi? Kebanyakan pedagang meragui perkara itu. Menurut alat CME FedWatch Peluang untuk satu lagi kenaikan kadar 75 mata asas pada bulan November berjumlah 80%. Pada awal minggu ini, petunjuk adalah lebih rendah sedikit pada 77.6%. Semalam selepas penerbitan minit mesyuarat, ia meningkat kepada 90%. Dalam sesi dagangan Asia, indeks dolar AS meningkat melebihi 113.30 menjelang laporan inflasi yang ditunggu-tunggu. Ia didagangkan menghampiri paras tertinggi 20 tahun di tengah-tengah jangkaan kenaikan kadar baharu yang agresif. Permintaan untuk dolar AS sebagai mata wang selamat juga kekal secara konsisten. Selain itu, setiausaha perbendaharaan AS Janet Yellen menyatakan bahawa ekonomi Amerika Syarikat kekal berdaya tahan dalam menghadapi masalah ekonomi global. Inilah sebabnya mengapa dolar AS berkemungkinan besar untuk kekal sebagai mata wang paling kukuh berbanding pesaingnya. Hari ini ia mengukuh dalam saluran sisi di antara 113.08% sehingga 113.45%. Pertumbuhannya disokong oleh peningkatan dalam hasil bon kerajaan AS dan jangkaan data inflasi. Yang juga meningkat sedikit hasil daripada campur tangan lisan BOJ, memetik kata Menteri Keuangan Shunichi Suzuki kita tidak boleh betul langsung dengan turun naik yang berlebihan dalam pasaran mata wang yang didorong oleh pergerakan spekulatif. I ia bukan kerana kami mempunyai tahap tertentu dalam fikiran. Sebaliknya kita melihat pada turun naik. Oleh itu campur tangan terakhir yang berlaku terutamanya disebabkan oleh spekulasi mata wang. Jika pihak pengawal selia melihat tanda-tanda pergerakan spekulatif sekali lagi, ia tidak akan teragak-agak untuk campur tangan. Pada masa ini, tiada prasyarat sedemikian. Menurut tinjauan kira-kira 7.5% firma-firma Jepun tidak dapat mengimbangi kejatuhan yen melebihi 145 per dolar. Penganalisis menganggap bahawa Jepun mempunyai kira-kira 120 hingga 130 bilion dolar untuk membuat campur tangan, jika bank pusat sekali lagi membuat campur tangan sebanyak 20 bilion dolar seperti yang dilakukan pada 22 September, mata wang yang ada mencukupi untuk membuat 5 sehingga 6 kali campur tangan. Kesan daripada campur tangan terakhir telah lama pudar. Pasangan dolar yen menembusi di atas paras 146. Pihak pengawas Selia tidak membuat sebarang komen setakat ini. Dalam sesi Asia, pasangan metuang itu berjaya memasuki julat di antara 146.64 sehingga 146.93 berada pada paras 146.84 di tengah-tengah pengukuhan dolar AS dan campur tangan lisan. Bagi tahap rintangan selanjutnya, Yen kini berlegar-legar berhampiran paras rendah Ogos 1998. Pada masa krisis kewangan Asia, mata wang Jepun menyusut ke paras 147.64. OCI jatuh kerana banyak faktor asas negatif, sentimen risiko semakin menurun. Kebimbangan terhadap kemelesetan global dan keadaan epidemiologi yang semakin teruk di China juga menyebabkan dolar Australia Sebagai mata wang komoditi, ia kehilangan rentak di tengah-tengah kejatuhan harga minyak dan penurunan permintaan untuk biji besi Australia daripada pengeluar China. Osi dilihat tidak menentu dalam sesi Asia apabila membuat pergerakan naik dan turun. Ia didagangkan pada 0.6273 berhampiran harga penutupan semalam pada 0.6276. Jika jika angka inflasi ternyata lebih tinggi daripada jangkaan, ia akan menjadi sangat lemah untuk aset berisiko dan mata wang komoditi. Pasangan AUD USD mungkin menunjuk ke dalam julat menurun pada 0.6236 sehingga 0.6298 mengakhiri minggu dengan kerugian yang lebih besar. Pasukan InstaForex TV menyediakan ulasan video yang relevan setiap hari supaya anda boleh memuka dagangan yang menguntungkan. Kami ingin mengingatkan kepada anda bahawa hari ini indeks harga pengguna AS akan menjadi tumpuan. Laporan ini pastinya akan memberi lebih banyak petunjuk tentang keputusan kadar utama Fed pada mesyuarat November akan datang. Sekian saja buat masa ini. Teruskan setia bersama kami untuk memantau perkembangan pasaran terkini. Jumpa lagi.